Assalamualaikum salam sejahtera bertemu kembali ke MI Channel bersama saya Muhammad Azuddin bin Saudin pensyarah bagi program diploma kejuruteraan elektrik tenaga hijau Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Polisen. Kita bertemu kembali ke siri ketiga bagi chapter kelima untuk subjek Energy Efficiency and Management. Yang lepas saya dah kongsikan dua siri video pengajaran bagi chapter 5. So untuk konten kali ini saya akan berikan perkongsian pengajaran dan penerangan berkaitan dengan Green Building Index. So sebelum saya teruskan pengajaran untuk konten kali ini, saya ucapkan selamat datang kepada yang baru menonton MN Channel dan konten pengajaran saya ini dan tidak keberatan untuk like, subscribe, tekan butang loceng kat sini untuk mendapat segala makluman-makluman terbaru, konten-konten yang saya akan update dalam Mnet channel ini, terutama video-video pengajaran saya. Okey? So, kita teruskan kepada bahan-bahan pengajaran yang telah saya sediakan untuk tajuk Green Building Index ini. Okey? So, Green Building Index di di Malaysia adalah merupakan penarafan bangunan hijau yang diiktiraf bagi menggalakkan pembinaan bangunan hijau yang sustainable ataupun lestari dan mesra alam. Yang kedua, ia juga bertujuan untuk meningkatkan kesedaran di kalangan pihak pemaju, arkitek, jurutera, pihak perancang bandar, pereka bangunan, kontraktor dan juga masyarakat mengenai tanggungjawab berkaitan dengan isu-isu alam sekitar dan kepada generasi akan datang. Selain daripada itu, penerapan Green Building Index ini akan memberikan peluang kepada pemaju dan pemilik bangunan bagi merancang dan membina bangunan berkonsepkan kehijauan ataupun hijau ini serta lestari yang dapat memenuhi perkara-perkara berikut. Yang pertama, bangunan tersebut mestilah satu bangunan yang mengamalkan penjimatan tenaga. Yang kedua, mengamalkan penjimatan penggunaan air. Yang ketiga, mengamalkan persekitaran dalaman yang lebih sihat. Yang keempat, dapat menghubungkan laluan ataupun connection dengan public transport. Yang kelima, melakukan penerapan kita semula dan menggalakkan penanaman tumbuhan hijau pada bangunan ataupun projek. Yang keenam, mengurangkan kesan terhadap alam sekitar. Seterusnya, kita tengok enam penilaian hartanah, komersial dan kediaman di bawah penilaian Green Building Index ini yang akan merangkumi kepada enam kriteria utama. Yang pertama, energy efficiency ataupun kecekapan tenaga, di mana ia bertujuan untuk meningkatkan penggunaan tenaga dengan mengoptimumkan tenaga yang dapat digunakan ataupun dihasilkan oleh bangunan tersebut. Ini bertujuan untuk mengurangkan kesan kenaikan haba ataupun kesan kenaikan mat panas matahari yang akan menembusi building envelope bagi sesatu bangunan. Oleh itu, penggunaan cahaya matahari adalah merupakan amalan yang terbaik yang boleh dilaksanakan termasuk menggunakan tenaga yang boleh diperbaharui. Yang kedua adalah Indoor Environment Quality iaitu kualiti persekitaran dalaman yang mana melalui konsep ini ia akan merangkumi tiga komponen asas iaitu komponen bunyi ataupun audio, komponen visual dan keselesaan dari kepanasan ataupun thermal. Ini melibatkan penggunaan bahan volatil organik yang mana ia merupakan satu bahan yang mudah untuk muap. Selain dari itu, penggunaan penyaringan udara yang berkualiti juga dapat memastikan kualiti pengisytiharan dalaman lebih baik. Selain daripada itu, pengendalian suhu, pergerakan dan kelembapan udara yang tepat adalah bertujuan untuk memastikan keselesaan dalam bangunan tersebut. Seterusnya kita tengok yang ketiga Sustainable Site Planning and Management ataupun Perancangan dan Pengurusan Persekitaran Lestari iaitu pemilihan kawasan yang sesuai dan kondisif adalah perlu dititikberatkan. Kondisif di sini ialah melibatkan akses yang mudah terhadap pengangkutan awam, perkhidmatan masyarakat, ruang terbuka dan keadaan landscape persekitaran yang baik. Ini dapat mengelakkan serta memulihara kawasan persekitaran yang sensitif melalui pembangunan semula persekitaran terbabit. Pihak pengurusan juga boleh melibatkan pelaksanaan pengurusan persekitaran terhadap pembinaan, pengurusan sumber air, yang ini mengelak daripada berlakunya banjir yang teruk dan mengurangkan tekanan terhadap kapasiti infrastruktur yang ada. Seterusnya kita tengok yang keempat, material and resource ataupun bahan dan sumber. Melalui kriteria ini, ia menggalakkan penggunaan bahan mesra alam yang bersumberkan kepada penggunaan bahan kita semula yang lestari. Dengan ini dapat melaksanakan pengurusan sisa pembinaan yang betul dengan penyimpanan, pengumpulan dan penggunaan semula bahan kita semula dan bahan kerja pembinaan dan sisa pembuangan. Yang kelima, water efficiency ataupun kecekapan air. Melalui kaedah ini kita menggunakan kaedah penuaian air hujan dengan menggunakan konsep kita semula air dan alat penjematan air. Dan yang terakhir, dan kriteria yang terakhir di sini adalah innovation ataupun inovasi iaitu sesuatu inovasi ataupun pembaruan. Melalui kriteria ini, kita melakukan reka bentuk dan inisiatif inovatif yang memenuhi objektif GDI. Seterusnya, kita tengok bangunan-bangunan yang mendapat penarafan green building di Malaysia. Di Malaysia sendiri pun terdapat banyak bangunan yang memenuhi indeks bangunan hijau ini. Ha, terdapat banyak di Malaysia. Tapi di Malaysia di sini saya senaraikan dua bangunan sahaja untuk konten kali ini. Okay? So, selain daripada itu, saya senaraikan juga beberapa bangunan daripada negara-negara lain yang boleh dijadikan contoh bagi reka bentuk dan pelaksanaan pembangunan bangunan hijau ini di Malaysia. Ini merupakan badan-badan yang bertindak dalam sama-sama melangkah ke arah penghasilan dan penghasilan bangunan yang berkonsepkan green building. So bangunan yang pertama di sini adalah salah satu bangunan yang terdapat di Melbourne, Australia iaitu dikenali sebagai The Pixel Building. Terdapat tiga point yang saya pecahkan di sini iaitu first ever building perfect green star record. Yang kedua 100% carbon free dan carbon neutrality. Okey, kita pergi pada tiga poin yang telah saya berikan ini. Untuk poin yang pertama, bangunan The Pixel ini adalah merupakan bangunan yang pertama mendapat penarafan dan membangun rekod markah yang hampir sempurna untuk bangunan hijau. Melalui pembinaan bangunan ini, ia secara langsung membuka jalan untuk peningkatan infrastruktur yang sustainable ataupun lestari di seluruh Australia. Yang kedua, 100% carbon free ataupun 1% bebas karbon di mana karbon yang dihasilkan setiap tahun dalam operasi bangunan diperolehi daripada tenaga yang boleh diperbaharui. Yang ketiga, carbon neutrality ataupun karbon yang neutral. Proses ini memungkinkan untuk mengimbangi karbon yang terdapat dalam bahan yang digunakan dalam pembinaan bangunan. Seterusnya kita tengok bangunan kedua yang terdapat di Fukuoka, Jepun, dikenali sebagai Across Fukuoka Foundation Building. Ia merupakan satu contoh bangunan yang baik iaitu menggunakan konsep dengan menggabungkan kehijauan asli dan konsep seni bina yang dikenali sebagai seni bina eko. Ha, kalau anda perhatikan pada bangunan situ, ha, yang saya bulatkan situ, terdapat satu kawasan lering yang ditanam pokok-pokok hijau di situ. itu dia katakan menggunakan dan menggabungkan kehijauan asli dengan konsep seni bina. Bagi reka bentuk bangunan ini, terdapat atrium. Okey, kalau anda perhatikan situ, yang saya bulatkan situ, untuk kawasan ini, cahaya matahari akan masuk dan melimpahi pencahayaan di kawasan tersebut. Dengan secara tak langsung, bangunan ini menggunakan pencahayaan daripada sumber asli. Dan cermin-cermin yang digunakan untuk ruang yang cahaya matahari masuk ini menggunakan cermin-cermin yang akan mensebarkan ataupun mencapah cahaya matahari ke seluruh bangunan dengan lebih baik semaksimum yang mungkin. Dengan ini secara tidak langsung melalui penggunaan cahaya semula jadi ini, ia dapat juga menjimatkan banyak penggunaan tenaga. Ciri khas bangunan ini adalah reka bentuk saliran air yang bersistematik di mana ia mengambil prinsip pengaliran air yang menyerupai konsep pengaliran air yang terdapat di gunung. Kaedah ini membolehkan sistem pengairan semula jadi berlaku ketika air mengalir dari bahagian atas ke bahagian bawah air yang turun daripada atas ke bawah dan air tersebut akan menyirami pokok-pokok yang terdapat di lereng tersebut saya tak langsung pokok pun boleh hidup walaupun secara logik akal bila kita pandang kali pertama macam mana pokok-pokok ni akan hidup tapi melalui konsep pengaliran air di gunung saya tak langsung pokok-pokok ni akan dapat dijaga dengan lebih baik. Seterusnya kita tengok salah satu bangunan di negara Arab iaitu Bahrain World Trade Center BWTC. Ha, macam PWTC pula. Kita tengok ciri-ciri yang terdapat pada bangunan ini. Bangunan ini merupakan kompleks menara berkembar 50 tingkat yang dibina pada tahun 2008 oleh firma sedi bina yang terkenal iaitu Atkins. Ha, kalau anda perhatikan, seakan-akan mengambil konsep KLCC tapi KLCC 88 tingkat, dia 50 tingkat saja. Menara berkembar pencakar langit ini adalah merupakan menara berkembar pencakar langit yang pertama di dunia yang memasukkan wind turbine ke dalam rangka binaannya. Kedua-dua menara ini saling dihubungkan oleh tiga jambatan langit yang masing-masing menahan wind turbine sebanyak 225 kW. Turbine ini membekalkan sehingga 15% keperluan tenaga menara berkembar berkenaan. Dengan kata lain, ia membantu mengurangkan penggunaan tenaga dan pelepasan karbon bangunan tersebut. Seterusnya, kita pergi kepada di Seattle, USA iaitu Bullitt Center. Bangunan ini dibina dan dirancang untuk penggunaan satu jangka hayat yang panjang iaitu selama 250 tahun. Ha, secara logik akal macam sukar untuk dicapai tapi sekiranya bangunan tersebut dapat diselenggara dengan baik dan ciri-ciri pada bangunan ini digunakan semaksimum yang mungkin tidak mustahil jangka hayat bangunan tersebut akan mencapai seperti yang dirancang iaitu 250 tahun. Bangunan lestari ini juga diformulasikan untuk menjadi bangunan yang neutral terhadap karbon dan tenaga. Ia juga mempunyai sistem pemprosesan air dan kumbahan yang terasing daripada sistem kumbahan dan pengairan pihak perbandaran. Lah. Kalau macam kita, kalau Kuala Lumpur, DBKL. Kalau DPD, MPPD. Eh, itu yang dikatakan dengan pihak perbandaran. Dan Bullet Center juga menggunakan panel fotovoltaik untuk menjana tenaga elektrik bagi kegunaan bangunan tersebut. Seterusnya, kita pergi kepada London, UK. Iaitu satu bangunan yang dikenali sebagai The Crystal. Bangunan ini dibina oleh syarikat Siemens dengan menggunakan reka bentuk struktur yang menarik dan menggunakan cahaya semula jadi pada siang hari. Bila menggunakan cahaya semula jadi secara langsung, penggunaan lampu ataupun cahaya pada siang hari dapat dikurangkan semaksimum yang mungkin. Ia juga menggunakan teknologi pencahayaan pintar di mana tenaga elektrik dijana sendiri oleh bangunan dengan menggunakan panel suria fotovoltaik. Bangunan ini menggunakan sistem pencahayaan yang bersepadu iaitu lampu lampu yang digunakan seperti lampu LED dan panel floor akan dihidupkan dan dimatikan bergantung kepada jumlah cahaya siang yang ada. Ha, sini sekiranya waktu siang cahaya yang ada tidak mencukupi bagi kegunaan bangunan tersebut baru lampu di, akan hidup akan, ataupun uh, sistem lampu akan dioperasikan. Akan tetapi sekiranya kadar pencahayaan bagi bangunan tersebut mencukupi maka sistem pencahayaan bagi penggunaan lampu tidak akan dihidupkan. Satu lagi ciri menarik The Crystal London ini ialah menggunakan sistem rim water harvesting and black water recycle di mana bahagian atap bangunan berfungsi sebagai pemungut air hujan dan seterusnya merawat air yang telah dikumpulkan tersebut. Seterusnya, air kita semula tersebut akan melalui beberapa peringkat bagi menghasilkan air yang bersih dan selamat untuk digunakan terutamanya ha bagi tujuan sebagai air minuman. Saya tak langsung kebergantungan terhadap water supplying oleh syarikat-syarikat yang bekalkan air dapat diminimumkan kebergantungan tersebut. Jika bangunan ni terdapat di KL ataupun Selangor saya rasa permasalahan air yang terdapat di Selangor ataupun KL dapat diatasi oleh bangunan tersebut dengan baik sekali. Okey. Saya berada di sini balik sebab saya nak memperkenankan salah satu bangunan yang memenuhi konsep green building index di Malaysia iaitu seperti yang anda nampak di belakang ini ah ni bangunan surahan jaya tenaga yang terdapat di Putrajaya. Gambar bangunan di belakang ini saya pernah gunakan dalam salah satu video pengajaran saya sebagai latar belakang. Untuk penghasilan bangunan ini dia akan menerapkan tiga strategi utama iaitu dalam merancang reka bentuk, yang kedua merancang penggunaan tenaga dan yang ketiga merancang penggunaan penjimatan air. Kita pergi kepada design atau reka bentuk. Untuk reka bentuk ni dia memberikan penekanan terhadap reka bentuk bangunan tersebut dan mengamalkan ciri-ciri pasif solar. Ha, seperti yang saya telah terangkan dalam siri yang pertama. Di mana ia akan menggunakan konsep safe shading, yang kedua menggunakan konsep cahaya matahari yang masuk ke dalam satu ruang yang dipanggil Ethereum, yang ketiga menggunakan cahaya daripada langit dan menyebarkan ke dalam bangunan melalui konsep ini walaupun ketika tidak panas walaupun ketika waktu panas terik tapi ketika bukan waktu panas terik mendung sikit tapi bangunan ini juga dapat menangkap cahaya yang minimum ketika mendung tersebut dan yang ketiga ia akan menghasilkan reflective light shaft seperti yang awak tengok bangunan tersebut begitu seterusnya kita tengok kepada Energi strategi iaitu merancang bagi penjimatan tenaga untuk penjimatan tenaga ini tiga komponen kecil telah diambil kira iaitu yang pertama strategi penjimatan bagi aircon yang kedua strategi bagi penggunaan lampu ataupun pencahayaan yang ketiga strategi bagaimana untuk menggunakan renewable energy ataupun tenaga yang boleh diperbaharui So kita tengok yang pertama, strategi bagi penggunaan aircon. Untuk air conditioning strategi, ia menggunakan salah satu sistem penghawa dingin yang dipanggil sebagai chiller slab cooling. Dan langkah kedua yang diambil adalah dengan memastikan suhu pada waktu malam dapat disimpan di dalam bangunan tersebut. Seterusnya kita tengok strategi yang kedua iaitu light strategi. Untuk ini ia berkait kepada reka bentuk bangunan di mana ia menggunakan semaksimum cahaya pada waktu siang bagi pencahayaan bangunan ini. Untuk itu ia akan menggunakan daylight sensor dan ia juga turut menggunakan satu sistem efficient light design dan memastikan penggunaan lampu yang cekap tenaga. Dan strategi yang terakhir iaitu water strategy, strategi penjimatan air, terdapat empat Langkah yang diambil iaitu yang pertama, menggunakan peralatan ataupun perkakasan penggunaan air yang cekap. Yang kedua, recycle balik air yang telah digunakan. Di sini bukan air kumbahan. Air-air, contoh air hujan, air yang disiram pada pokok ada lebihan-lebihan. Itu bukan air kumbahan. Yang ketiga, rain water harvesting seperti bangunan yang sebelum ini menggunakan air hujan dan air hujan tersebut akan dirawat dan boleh digunakan semula. Dan yang terakhir, yang keempat situ, mengamalkan condensate water recovery. Ini adalah strategi-strategi yang diambil untuk penghasilan bangunan suranjen tenaga yang terdapat di Putrajaya. Di mana terdapat juga orang menggelarkan bangunan ini adalah diamond building. Kalau anda perhatikan, shape dia macam tu seakan-akan diamond. Seterusnya, kita tengok salah satu lagi bangunan yang mendapat GDI yang tinggi di Malaysia juga iaitu Menara Kerja Raya yang terdapat di Kuala Lumpur. Untuk sini terdapat beberapa langkah atau strategi yang diambil iaitu water strategi dan energy strategi. Kurang satu strategi iaitu design strategi berbanding kepada bangunan suranjaya tenaga. Untuk water strategi sama saja seperti bangunan suranjaya tenaga. Akan tetapi kelainan pada energy strategi. Untuk air conditioning strategi, dia mengamalkan dua konsep di sini iaitu menggunakan konsep kelajuan kipas yang berubah dan pemulihan haba. Selain daripada itu, ia akan menggunakan konsep loji air sejuk yang berkecekapan tinggi. Manakala untuk light strategi lebih kurang tapi ada terdapat perbezaan. Kita tengok satu persatu iaitu yang pertama menggunakan kaca yang berprestasi tinggi. Ha, ini saya ada terangkan pada siri yang kedua. Yang kedua menggunakan sensor terhadap motion pergerak, ataupun pergerakan dan penggunaan cahaya pada siang hari. Untuk ini, ketika siang hari penggunaan lampu adalah optimum di mana ia menangkap dan menggunakan cahaya yang masuk ke dalam bangunan ini semaksimum untuk tujuan pencahayaan. Ini berkait dengan konsep yang pertama tadi iaitu penggunaan kaca yang berprestasi tinggi. Dan yang ketiga sini menggunakan strategi cahaya yang automatik di mana ketika siang sistem Pencahayaan yang menggunakan lampu tidak akan borosi disebabkan cahaya matahari masuk ke dalam bangunan ini. Tetapi sekiranya gelap pada waktu siang, lampu akan on juga. Dan komponen keempat pada lighting strategi ini adalah menggunakan reka bentuk dan pemilihan pencahayaan yang cekap. Dan ini perbezaan yang terdapat berbanding pada bangunan suranja tenaga iaitu renewable energy di mana untuk bangunan ini dia menggunakan panel fotovoltaik bagi membantu menghasilkan 2% daripada keperluan tenaga bagi bangunan ini. Okay, ini adalah contoh-contoh bangunan yang saya dapat berikan penerangan berkenaan dengan tajuk Green Building Index. Sebenarnya terdapat lagi bangunan-bangunan yang lain seperti di Malaysia kita ada PICC pun salah satu bangunan yang mendapat GDI. Dan anda boleh google lah. Terdapat juga bangunan-bangunan lain. So, itu saja bahan pengajaran yang telah saya sediakan untuk konten kali ini. So itu saja pengajaran bagi siri ketiga untuk chapter 5 ini bagi subjek energy efficiency and management. Okey? Dan seperti biasa kepada pelajar-pelajar saya jangan lupa untuk ha scan QR code ni. Banyak kali saya bagi reminder peringatan kepada pelajar-pelajar saya untuk scan QR code ni sebagai bukti kehadiran anda dalam menonton pengajaran atas talian yang telah saya sediakan yang telah saya rakamkan melalui MN channel ini. So jangan lupa pelajar-pelajar saya untuk scan ke QR code ini. Tapi kepada anda yang bukan pelajar saya nak scan QR code ni pun tak ada masalah, boleh je scan. Okey? Tiada halangan untuk anda scan. Yang mana dat maklumat anda pun saya akan dapat juga. Maklumat di sini tak adalah melibatkan maklumat maklumat peribadi akan tetapi nama, nombor pendaftaran anda sesi pengajian saja. Okey. So itu saja pengajaran untuk siri ketiga bagi chapter 5 ini. Jadi sebelum saya undurkan diri, seperti biasa, untuk anda like, subscribe, tekan botol loceng kat sini untuk mendapat maklumat terkini berkaitan dengan konten-konten yang saya akan upload dalam MI Channel. ini. Sokongan daripada anda dan bagi subscribe channel saya ini amat saya hargai. Dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada anda semua. So, bertemu lagi dalam konten yang keempat. Okay untuk chapter 5 ini. Yang mana siri keempat adalah merupakan siri terakhir untuk chapter ini. So akhir kata daripada saya, semoga kita bertemu lagi dalam konten-konten yang lain di dalam ML channel ini. So sekian saja daripada saya. Assalamualaikum. Jumpa lagi.